Alright, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Zaim Zamri, host TickTalk anda pada musim yang pertama. Nak ajak untuk kita sama-sama throwback ataupun kita nak wrap up apa yang kita dapat pada musim yang pertama di dalam TickTalk TV. So ayuh. So basically, dalam episod yang ke-7 kita bersama-sama dengan 𝐼𝐤𝐤𝐤, iaitu membincangkan berkaitan dengan topik antara impian dan juga hasrat keluarga. Ramai saya rasa dalam kalangan kita sendiri ada impian yang masing-masing yang kita nak kejar dalam kehidupan. Kita minat nak jadi sesuatu, cita-cita kita sesuatu, tapi tengok bila mana dengan parents kita, terutamanya mak ayah kita, dia tidak mengizinkan ataupun dia sendiri ada perancangan yang tersendiri untuk diri kita. So 𝐼𝐤𝐤𝐤 sendiri kita bawakan, dia membawa kisah kehidupan dia yang dia sendiri alami situasi ini. Dalam keadaan kita cuba untuk ikut kata mak ayah, dan dalam keadaan yang sama kita cuba juga untuk merela. Oh, sakitnya tu kan. Sakit tu dekat sini lah. Sakitnya di dalam. Iaitu dia mengikuti apakah hasrat kedua ibu bapa dia, dan kita nampak kesan dalam kehidupan dia. Dia sendiri tak rasa semangat nak belajar, dia sendiri rasa lost dalam kehidupan, dia mempunyai pelajaran pun akhirnya semakin menggagal, dan ini yang ada kesan-kesan bila mana tidak diuruskan berkaitan dengan antara impian dan juga hasrat keluarga. So bila mana kita tengok apa Quran kata, dia sangat-sangat signifikan dan selari dengan apakah solusi cara 𝐼𝐤𝐤𝐤 dia menyelesaikan masalah tu. Iaitu dalam Quran kita diingatkan tentang ayat wabil walidaini ihsana, iaitu kita berlaku baik kepada kedua ibu bapa kita. Dan salah satu aspek untuk kita menjaga hubungan baik antara diri kita dan juga mak ayah kita adalah kita kena ada komunikasi yang baik. So isunya bukanlah kita nak kena pilih impian kita ataupun kita kena ikut hasrat ibu bapa kita. Bukan kita nak pilih salah satu, tapi kita nak cuba cari jalan tengah. Jalan tengah di mana kena ada satu komunikasi antara kita sebagai anak dan juga mak ayah kita. Mak ayah pun kena memahami situasi anak itu, dan seorang anak kena berlaku dengan komunikasi yang baik kepada kedua ibu bapa kita, supaya in the end kita dapat persetujuan, kita sendiri rasa seronok sebab kita dapat menyambung pelajaran, kita dapat teruskan kita punya kehidupan kita dengan apa yang kita nak. Pada masa yang sama kita mendapat nasihat, kita dapat tunjuk ajar, kita dapat panduan daripada kedua ayah dan ibu kita. So itu dia berkaitan dengan episod yang ke-7 yang saya rasa banyak sangat membantu ramai orang di luar sana, terutamanya remaja yang menghadapi konflik nak ikut impian ataupun hasrat keluarga. Selesaikan dengan komunikasi yang efektif antara kita dan juga kedua ibu bapa kita, okey? So jangan lupa untuk kita beramal selepas kita tengok episod kali itu. Alright, episod yang ke-8 bercerita berkaitan dengan kalau aku kaya. Time tu kita ada bawakan host Halim dan juga time tu guest tu adalah siapa? Aidil. Menariknya episod kali itu yang saya sendiri kagum melihat Aidil sendiri just nak membuktikan sebenarnya remaja ini bukan semuanya dalam keadaan yang tamak haloba, bukanlah semua remaja dalam keadaan yang cuba nak membelanja dengan seboros-borosnya dengan apa yang dia ada. Sebab apa? Tendensi kita sebagai remaja, kita tak ada tanggungjawab, kita tak ada nafkah untuk kita bagi. So banyak tendensi untuk kita nak berbelanja ikut suka hati kita, nafsu kita nak apa, itulah yang kita nak beli hari demi hari tanpa kita memikirkan jangka masa panjang, tanpa kita memikirkan dekat mana hak-hak yang diperlukan untuk kita nak urus duit kita. And sebab tu sekarang ni amat penting untuk kalau kita ada duit, kita perlu asingkan untuk simpanan kita. Aidil tunjukkan contoh yang sangat baik untuk kita semua sebagai seorang remaja, perlu berfikiran dengan matang bahawa duit itu bukanlah digunakan dengan cara yang melulu ataupun dengan cara yang kita nak gunakan tanpa kita fikir dengan matang dekat mana kita nak uruskan duit tu. Aidil bagi banyak-banyak tips dalam episod kali itu berkaitan dengan bagaimana kita nak uruskan duit yang kita ada. Walaupun berusia muda, tapi benda tu tidak menghalang kita untuk menyimpan, untuk kita uruskan duit kita tu. So kalau kita tengok sendiri dalam Quran, bila mana kita rujuk dalam surah Al-Furqan, Allah SWT sebutkan salah satu ciri berkaitan dengan ibadur rahman, itu hamba yang Allah kasihi. Dan rupa-rupanya hamba yang Allah kasihi
Kita nak jadi hamba Allah yang dikasihi ni pun, sampai ke tahap pengurusan duit pun Allah perhatikan kita. Allah masih lagi melihat apa yang kita gunakan tentang duit kita. Itu menjadi ciri yang sangat penting untuk kita sendiri dikasihi oleh Allah SWT. So apa yang dikatakan oleh Allah SWT dalam ayat tu, walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Dan itu orang-orang yang menginfakkan ataupun berbelanja itu tidak terlalu boros dan tidak juga terlalu kikir dalam harta yang mereka ada. So guys, penting untuk kita sentiasa berada di tengah-tengah. Kita bukan terlalu boros dan kita gunakan segala duit kita untuk kita berbelanja tanpa arah tuju, suka hati nafsu apa yang kita nak. Tapi pada masa sama kita tak nak pula jadi orang-orang yang kikir. Ada duit tapi kita simpan, tapi tidak ada tempat untuk kita nak bagi pada tempat-tempat ataupun keperluan-keperluan yang sepatutnya. So Islam itu, kita menjadi Muslim kena sentiasa di tengah ataupun balance di antara terlalu boros dan terlalu kikir. Kita kena pastikan kita ada ilmu untuk kita nak uruskan kewangan kita. Moga-moga dengan sifat kita, dengan duit yang kita ada, melayakkan diri kita semua untuk dijadikan sebagai 𝐿'ibadur rahman, iaitu hamba Allah yang Ar-Rahman. Itu dia episod yang ke-8, Kalau Aku Kaya. Okey, episod yang ke-9, ketagihan pornografi. Satu isu yang sangat hangat dan semakin membimbangkan dalam kalangan remaja. Sebab apa? Sebab kalau ikutkan statistik, semakin meninggi jumlah orang yang melayari website-website pornografi. Khususnya waktu zaman PKP, kita dapat tahulah tendensi untuk remaja bila dekat rumah tak ada benda nak buat, benda-benda macam ni lah yang semakin membimbangkan yang akan berlaku. Isu dia bila kita ketagih tu, macam mana kita nak keluar. So kita bawakan pada ketika itu guest kita, iaitu Encik Faris, bukan nama sebenar rupa-rupanya, di mana dia seorang wakil aktivis Malaysian Against Pornography. Dia ceritakan pengalaman dia. Dia cerita apa yang sebenarnya berlaku di pihak aktivis Malaysian Against Pornography dalam nak menguruskan isu-isu pornografi dekat Malaysia. Kami tuntaskan beberapa sebab yang boleh dijadikan punca kepada masalah pornografi. Yang pertama adalah gadget dan internet lah. Dan rupa-rupanya bila mana kita dengar kisah-kisah dia, isu pornografi dekat Malaysia khususnya lebih membimbangkan daripada apa yang kita sangka. Sebab apa? Saya sangat tertarik dan terkejut sebenarnya isu pornografi bukan berlaku di kalangan remaja saja, tapi dia mendarah daging sehingga ke peringkat orang yang berkahwin pun sendiri masih lagi ada masalah ketagihan pornografi. So Cik Faris ada berkongsikan kepada kita tips-tips macam mana kita nak jauhkan diri kita, macam mana kita nak pulihkan diri kita daripada ketagihan pornografi. Korang kena tengok balik lah kot episod tu kan. Tapi menarik kalau saya nak bawakan salah satu solusi yang Quran bawakan ialah melalui kisah Nabi Yusuf AS dalam surah Yusuf. Sebab apa? Surah Yusuf ini, Nabi Yusuf sendiri merupakan seorang remaja, seorang pemuda ketika itu, tapi dia digoda, dia dihasut untuk melakukan penzinaan dengan seseorang yang merupakan tuan rumah dan juga perempuan yang sangat cantik. So apa yang dia buat, Allah SWT describekan bagaimana dia keluar daripada fitnah itu adalah disebabkan dia berfikiran matang dan dia mempunyai ilmu yang tinggi supaya dia akhirnya dapat kuat mengharungi nafsu itu sendiri. Dan akhirnya dia decide antara nak ke penjara ataupun nak masih kekalkan dalam setting penuh fitnah tu, dia sanggup pergi ke penjara semata-mata nak elakkan diri dia termakan ataupun tergoda dengan perempuan yang cantik tu. So bacalah tadabur surah Yusuf itu, hayati bagaimana sifat lelaki ataupun sifat seorang Muslim yang baik itu bukanlah dia yang menuruti hawa nafsunya, tapi sebenarnya dia yang mengekang nafsunya kerana dia yakin, dia tahu bahawa keberadaan Allah Subhanahu Wa Taala di sisinya itu sangat dekat, yang menyebabkan dia malu untuk melakukan maksiat. So guys, ketagihan pornografi jangan kita bawa main. Moga-moga dengan episod yang ke-9 pada kali itu membawa kita cara-cara, kaedah-kaedah untuk kita nak keluar daripada pornografi secara serius, insya-Allah. Wallahu a'lam bissawab. Alright, so episod yang ke-10 kita bersama dengan orang yang sudah lagi tidak asing dalam kalangan kita mungkin, iaitu Caprice, yang kita bincangkan isu berkaitan dengan LGBTQ mencari identiti. Sangat seronok dengan kupasan yang Caprice bawakan kepada kita. Sebab apa? Dia menceritakan satu kaedah, satu solusi macam mana kita nak atasi masalah LGBTQ ni dalam keadaan yang sangat bottom up. Apa maksud tu? Korang kena tengok balik lah. Caprice rasa the community
is responsible. Even the country is responsible. Sebab kita ni negara Islam. We are a Muslim majority country. Tapi serius guys, isu LGBTQ ni semakin membimbangkan sebab kita tahu semakin hari semakin ramai orang-orang yang nak cuba normalisasikan LGBTQ khususnya dekat Malaysia yang merupakan negara Islam ni. So kita kena ambil perkara ini sebagai satu perkara yang serius, macam mana nak atasi dengan cara yang berhikmah, dan apakah solusi daripada Quran bila mana kita nak uruskan isu LGBTQ ni. Bukan sekadar kita nak kecam, bukan dengan cara kita nak mengutuk, tapi kita nak pastikan mereka dapat dibimbing supaya mereka akhirnya menyedari apakah yang mereka lakukan itu sebenarnya satu perkara yang salah. Itulah yang dibawakan dalam apa Quran kata pada episod kali itu, di mana Dai Imran sendiri dia menceritakan bagaimana kita sebenarnya kena ada satu stand bahawa kita bukan nak kecam orangnya, tapi kita nak kecam dosanya. Kita bukan nak kecam dia, tapi kita nak bantu dia untuk keluar daripada masalah LGBTQ itu sendiri. Ya, dalam Quran Allah banyak cerita kaitan dengan Nabi Lut alaihi salam dalam memerangi ataupun Allah sendiri mengazab kaumnya yang merupakan kaum yang suka laki sama laki, tapi hakikatnya cinta Nabi Lut alaihi salam untuk menyeru kaumnya yang ada perasaan cinta sesama laki itu acap kali berjumpa dan menasihati untuk melempiaskan nafsunya ataupun syahwatnya kepada perempuan, bukan sama lelaki. So itulah stand yang sepatutnya kita kena highlight kan, iaitu kita kena jadi Nabi Lut AS, bukan terus nak melihat kepada azab Allah, bukan semata-mata kita nak lihat kepada isu yang kita kena betul-betul benci dan maki mereka. Tapi sebelum daripada semua itu adalah perasaan cinta, perasaan kasih sayang, perasaan concern kita semua untuk bantu golongan-golongan ini supaya mereka semua dapat kembali ke jalan fitrah yang sebenar. So harapnya isu yang kita bincangkan dalam episod ke-10 ketika itu menerangkan bahawa penting untuk kita nak cuba bawa mereka, golongan LGBTQ, mencari identiti sebenar mereka sebagai seorang Muslim. So siapa yang belum saksikan, cuba tengok balik. Alright, episod yang terakhir dalam TickTalk TV, iaitu episod yang ke-11. Kita bersama dengan host time tu adalah Halim dan juga tetamunya adalah Bancik. Episod tu kalau kita nak bandingkan lah antara episod yang ke-1 sehinggalah episod yang terakhir yang kali itu, mungkin episod 11 inilah yang mungkin episod yang paling menyentuh hati, yang paling emosi berbanding dengan episod-episod lain. Itu pandangan peribadi saya lah. Sebab apa? Bancik dia bawakan satu kisah kehidupan dia yang memang kehidupan dia yang dia kehilangan seorang ibu, dan dia ceritakan regrets dia ataupun penyesalan dia, apa yang dia rasa yang sepatutnya dia buat bila mana adanya seorang ibu. Benda ni sangat penting sebab bagi kita yang masih ada ibu dekat rumah, kita mungkin tak dapat bayangkan ataupun kita tak dapat rasa betapa pentingnya nikmat seorang ibu yang ada dekat rumah dengan ayah yang ada dekat rumah. Bila mana nikmat tu hilang, itulah baru yang kita akan mula menyesal, mula kita rasa betapa besarnya nikmat itu. Tapi memang Encik rasa mama ni memang mak-mak dekat luar sana pun memang pasti akan rasa benda yang sama. Yelah, Abang Cik pun biadab juga waktu tu. So Bang Cik dia bawakan satu perspektif kehidupan dia sendiri, yang dia sendiri rasa apa perkara yang dia menyesali, apa perkara yang dia sendiri banyak kali menasihati diri kita untuk kita hargai jasa kedua ibu dan ayah kita. So cuba perhatikan apa nasihat-nasihat Bang Cik sebab sangat-sangat menyentuh hati untuk kita sendiri merenung balik ibu-ibu yang mungkin berada dekat rumah kita sekarang itu. Sejauh mana kita telah membalas jasa, sejauh mana kita telah mensyukuri, sejauh mana kita balas balik jasa kedua ibu bapa kita yang ada dekat rumah tu. Dan bila kita tengok Al-Quran pula, Allah SWT memang banyak menekankan aspek kita sebagai anak kena hormati, kena sanjungi kedua ibu bapa kita without any doubt. So Ustaz Syafiq ketika itu dia membawakan kita satu tadabur daripada surah Luqman. Selepas daripada kita kena bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala, the second thing after Allah Subhanahu Wa Taala adalah ibu kita, kemudian ayah kita. So ini salah satu perkara yang sangat menakjubkan lah. Nak katanya status seorang ibu dan status sebagai seorang ayah ni without any doubt adalah satu status yang sangat-sangat tinggi di sisi Allah SWT. As if to say, kalau kita sayang Allah SWT, maka kita akan sayang mak ayah kita. Kalau kita tak sayang maka mak ayah kita, maka kita tak sayang Allah SWT. So ini perkara yang kita perlu perhatikan dalam diri kita. Bagaimana kita nak mencintai, macam mana kita nak balas jasa kedua ibu bapa kita yang masih lagi hidup,
dan sehinggalah mereka meninggal dunia, apakah perkara yang kita tetap boleh berbakti kepada kedua ibu bapa kita. So bagi siapa yang nak memerhatikan bagaimana jalan kisah Bang Cik dan apa pesanan dia sebagai seorang manusia yang sudah tidak ada ibu, apa pesanan yang untuk kita yang masih ada ibu dan ayah ini, cuba saksikan. Allahu a'lam bissawab. Aku kena ada cita-cita, kena ada satu yang tetap. Pasangan sekarang ni dia terlampau berpaksikan kepada drama. Kat mana line dia? Where to cross the line? Tapi jangan cross. Kalau nak bisnes sambil belajar ni, kita kena berkorban sikit. Tapi bagi seorang orang yang ada mental illness, dia satu benda yang berpanjangan. Macam tak macam orang lain kan. Kenapa aku ada masalah jerawat? Memang dia ada kesan yang besar Zaim sebenarnya. Kita kena tanya balik diri kita, kenapa kita nak simpan duit? Sebab yang boleh dijadikan punca kepada masalah pornografi. Budak zaman sekarang tu pengaruh dengan siapa-siapa, tak kisah LGBT ke. Rasa mama ni memang mak-mak dekat luar sana pun memang pasti akan rasa benda yang sama.